nak hujan. Oi, alang-alang bawa pulak tu kau sah. Assalamualaikum dan selamat petang bersama saya Adis. Adi Aziz. Adis apa benda? Adi Aziz 636 berminyak. Oi, vlogger dari selatan. Selatan hadir. Pasal border yang dah yang bakal dibuka 1 bulan ni. Harap-harap korang dengarlah suara saya sebab mikrofon ni terdedah sikit dekat angin. Saya adjust sikit dekat mulut. Kut-kut dengar betul-betul terang. Jalan tu. Alhamdulillah border dah nak buka. Border Singapura Malaysia, border Thailand Malaysia. 1 April ni buka, katanya tak bukan April Fool. So alhamdulillah lah. Tapi plan nak masuk Singapura balik tu ada. Cuma bukan sekarang. Mungkin tengoklah. Kalau tak terlalu huru-hara macam mungkin satu hari bulan ni, standard lah huru-hara mungkin ramai nak keluar masuk. Lagi-lagi orang Singapura gindukan minyak Malaysia. Walaupun minyak Singapura dan Malaysia sama je, harga je berbeza. Siap langkah Malaysia, kata Singapura. Orang JB, orang JB pula. Orang JB lah, memang lah JB lah, tempat dekat dengan Singapura. Orang Malaysia suka kan, Singapura datang perhabiskan duit dia. Dia lah, $1 tukar Malaysia dah RM3. Orang perhabis duit, alah pejam mata lah. Tapi tak boleh nak cakap jugalah. Kita tak tahu lagi macam mana 1 bulan ni nanti. Hari-hari dah start puasa. Oh, 1 bulan kena Jumaat. Saya memang ada plan balik nak masuk Singapura. Tapi memang tunggu time boleh keluar masuk hari-hari. Kalau kena stay sana 2-3 bulan ataupun baru dibagi balik, tak tahulah. Kan boleh je. Saya je yang tak nak. Tengok depan tu nak hujan. Buat masa sekarang ni saya memang buat je macam biasa lah kat Malaysia ni. Bawa lori. Lepas tu malam buat part time grab. Tu je lah. Grab pun tengok nasib juga lah. Isnin sampai Rabu Khamis tu order dia tak terlalu banyak, kurang sikit. Kalau Jumaat Sabtu Ahad tu boleh lah. Sebab yalah orang cuti. Lagipun kalau macam minggu ni, minggu orang gaji, kerajaan dah gaji dulu. Lepas tu jadi suasa pula gaji. Tambah pula 1 bulan ni orang Singapura, orang Malaysia dari Singapura pulang ke tanah air. Orang Malaysia datang sini berbelanja lah. Ni matilah jalan-jalan mana yang dulunya penuh sekarang kosong. Akan penuh balik selepas Singapura dengan Malaysia dah buka border. Standby lah. Confirm jam punya lah. Nyepun. Autobus motor LC ni dengan 636 tu pun dah lama tak update. LC punya dah expired. Tapi yang 636 tu saya tak pasti. Nak check pun saya tak pandai. Tapi tengok dekat page. Dekat page pula. Dekat grup-grup Facebook. Diorang kata kena update online. Tak pun. Diorang dah tak buat dekat custom tu lagi dah. Macam first time masuk, tak dekat, pergi dekat counter apa entah namanya. Dah lama sangat tak masuk Singapura, dah lupa. Kira situ tempat buat VIP lah. Autopass VIP lah. Tempat buat autopass. Kalau kan dulu kat situ buatnya. Tapi sekarang kena buat online. Sebab diorang tak buka lagi kat situ. Yalah, rasa tu juga topik pendek. Sampai berjumpa di lain video, insyaAllah. Paling-paling tak pun video-video pendek je lah saya post. Tengoklah video apa yang saya post. Biasa sekarang ni saya post video wiring-wiring motor. Video-video pendek. Macam ni lah hari-hari time balik kerja, pergi kerja. Tengok kerajinan. Sebab saya ni dia pakai phone, bukan pakai PC. Yalah, jangan lupa like, share, komen dan subscribe ke channel saya. Support sikit guys channel saya, baru nak bangun balik.
sebab dulu dah lama tak update video, so macam down sikit lah. Bukan saya yang down, saya tak down. Tapi itulah view sendu. Apa boleh buat, motor vlogger lama. Assalamualaikum dan bye-bye.